Tiga lagi kawasan lembah Tenusu baru akan dibuka akhir tahun ini di Mualim dan Larut di Perak serta Lembah Bernam Selangor. Ia merupakan inisiatif kerajaan memperkasa sektor Tenusu negara dengan sasaran pembangunan lima lembah Tenusu. Projek perintis Lembah Tenusu di Muazzam Shah Pahang beroperasi sejak 2017 manakala projek Lembah Tenusu di Sabah sedang dalam proses pembangunan. Menurut Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani, Sim Zizin, inisiatif itu bertujuan mengurangkan kebergantungan Malaysia terhadap import produk tenusu yang mencecah RM3.9 bilion tahun lalu. Permintaan produk tenusu, terutama susu segar, semakin meningkat dengan anggaran 65 juta liter susu setahun. Dari jumlah itu, 38 juta liter susu adalah produk tempatan manakala selebihnya diimport. So these five new lembah will prepare the space, the place for farmers to rear the cows and to and also the government will also help to bring in cows from overseas for small farmers. And we also will work with anchor companies, anchor farmers, so that they can create the volume, for farmers in those five areas. So these are the initiatives that government is pushing, so that we can increase our productivity from 58.25% to 100% within 5 years. SIM ditemui media selepas melancarkan program Farmer to Farmer 2019 di Ibu Negara. Program inisiatif Dutch Lady Malaysia itu memasuki tahun ke-6 penganjurannya yang bertujuan meningkatkan produktiviti industri tenusu tempatan dan mendidik penternak dan pengusaha industri tenusu untuk lebih berkembang. Hadir sama Duta Belanda ke Malaysia, Karin Mosan-Lachner dan Pengarah Urusan Dutch Lady Malaysia, Tarang Gupta.